Insan yang istimewa ini dilahirkan pada 21 November 1961 dan telah melangsungkan perkahwinan pada Julai 1983 dengan pilihan hati beliau, iaitu Puan Maruni binti Mansur, dan beliau telah dianugerahkan dengan 10 orang cahaya mata. Latar belakang pendidikan beliau, beliau telah bersekolah di SK Pekan Ranau pada tahun 1967 sehingga 1972 dan melanjutkan pelajaran di peringkat sekolah menengah di SMK Mat Saleh pada tahun 1973 sehingga 1974. Dan beliau berpindah ke Sekolah Menengah Agama Sahaluddin Abdul Aziz Sabak Pendam Selangor pada tahun 1975 sehinggalah 1982. Dan pada 1987 sehingga 1990, beliau telah melanjutkan pelajaran di Maktab Ken Tuaran. Sejarah perkhidmatan beliau, beliau telah berkhidmat di SK Mahimboyan Ranau pada tahun 1983 dan berpindah ke SK Tungau Ranau dari tahun 1983 sehingga 1990. Dan beliau meneruskan perjuangan sebagai pendidik di SK Kundasang Ranau dari tahun 1990 sehinggalah 2021. Sepanjang perjalanan beliau sebagai seorang pendidik, beliau melangkah dengan sangat yakin dan berani menempuhi segala dugaan dan ujian dalam arena pendidikan yang penuh mencabar. Kata orang, Allah bisa tegal biasa dan genggam bara api biar sampai menjadi emas. Begitulah semangat yang dimiliki oleh Encik Hamri Karamin, guru yang dihormati dan dikasihi ramai. Tenanglah tenang air di laut, sampan kolek mudik ke Tanjung, hati terkenang mulut menyebut, budi yang baik pasti disanjung. Terang bulan di malam hari, indah gemerlap bintang bercahaya, kasih dan sayang ikhlas terpatri, rindu bertaut sepenuh jiwa. Jadilah apapun pada akhir kehidupanmu, guruku, budi yang diapungkan didulangi ilmu, panggilan keramat cikgu kekal terpahat, menjadi kenangan ke akhir hayat. Kepada Cikgu Hamri Karamin, kami ucapkan terima kasih untuk segalanya dan selamat bersara dari kami warga SK Kundasang. Terima kasih Cikgu Hamri. Terima kasih Cikgu Hamri. Terima kasih Cikgu Hamri. Bye bye Cikgu Hamri. Bye bye Cikgu Hamri.